Ya, yeah, rantau panjang. Terima kasih Datuk Seri Yandi Petua. Soalan tambahan saya, kita mengucapkan tahniah di atas usaha kerajaan untuk memperkasakan lagi ekosistem halal negara. Cuma saya ingin tahu, macam apakah cabaran yang dihadapi oleh HDC khususnya, terutama dalam menghadapi persaingan global dan industri halal ini, di mana ada pihak yang manipulasi sijil halal ini untuk dalam menghadapi persaingan antara industri-industri di kalangan mereka. Jadi menyebabkan keraguan kepada umat Islam khususnya pengguna. Jadi apakah mekanisme yang digunakan oleh pihak HDC untuk mengatasi isu-isu dan cabaran seperti ini? Minta penjelasan. Tuan Yang Pertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Rantau Panjang. Kalau saya sebutkan secara mudahnya ialah HDC adalah di bawah pengawalan pihak kementerian yang lain, bukan di bawah saya, tetapi di bawah kementerian yang saya uruskan ini ialah di bawah hal yang berkaitan persijilan. Namun kita share pengalaman dan juga apa tu persoalan yang ditimbulkan oleh rantau panjang tadi, apakah cabaran-cabaran, kerana masih ramai lagi orang yang berkeliru, terutamanya sijil-sijil yang tidak halal dikeluarkan. Sekali lagi saya sebutkan bahawa pernah dulu kita menggunakan pakai Akta Perihadagangan 1972. Lama dulu. Jadi Akta Perihadagangan 1972 ianya memberikan suatu blanket kebenaran ataupun persijilan yang siapa-siapa saja pun boleh keluarkan sijil. Sejak daripada itu timbul persoalan badan-badan yang persendirian, bahkan private company juga mengeluarkan sijil tersebut. Mereka daftarkan mereka sebagai satu syarikat yang berkaitan halal, lalu mereka keluarkan sijil. Tetapi sejak tahun 2011 kita telah membuat pindaan, pihak PKPDNKK telah meminda Akta Perihadagangan 1972 kepada pindaan baru 2011. Jadi APD 2011 hanya memberikan kuasa kepada badan yang kompeten, iaitu badan pihak kerajaan, yakni JAKIM, dan hanya jabatan-jabatan agama Islam negeri, 14 buah negeri saja yang boleh mengeluarkan sijil ini. Jadi transaksi perubahan ini sedang berlaku dengan baik. Dan untuk maklumat ahli-ahli yang berhormat dan rantau panjang, perubahan ini telah memberikan impak yang kita dah berjaya hampir mengurangkan peringkat kepada kosong kesalahan yang berkaitan dengan sijil-sijil palsu di sudut ini, sijil palsu. Tetapi masih ada lagi perbahasaan-perbahasaan, macam contoh kata bulan Ramadan, bufet Ramadan. Bufet Ramadan itu pun di sudut peraturan dia ada kesalahan apabila dia tidak memiliki sijil, tetapi dia menawarkan untuk buka puasa di dalam bulan Ramadan di sudut sijil itu. Kembali kepada cabaran yang telah disebutkan oleh Yang Berhormat tadi, bahawa inilah di antara cabaran-cabaran yang sedang kita hadapi. Dalam masa yang sama, setiap tahun dalam pertemuan-pertemuan dengan mereka-mereka yang pemegang sijil di peringkat antarabangsa, ada 52 lebih daripada syarikat-syarikat antarabangsa yang mengeluarkan sijil halal ini. Kita sentiasa untuk mempertingkatkan usaha ke arah untuk menghilangkan keraguan dalam industri halal, dan sudah nampak tanda-tanda baik di kedua-dua pihak, baik pengeluar sijil, baik HDC dan pihak-pihak industri sendiri yang sudah semakin memahami. Dan JAKIM sendiri pun dalam kearah permohonan sijil ini kita dah benarkan secara online. Dalam masa yang sama juga kita telah pertingkatkan kecepatan ataupun kelajuan permohonan sijil itu diluluskan berdasarkan mekanisme-mekanisme yang terbaik, dengan tidak berkompromi tentang persijilan halal tersebut yang memberikan keyakinan kepada masyarakat, terutamanya orang Islam, dengan sijil halal yang dikeluarkan. Terima kasih Yang Berhormat.